Jangan forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sas. Assalamualaikum selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana mari kita dengar respon is gua di tak ada isu apa papa gua didakwa tidak work keluar kerana tak mengasuh cerita sikit bekas ex kaum budak Amno Wan Muhammad Azri Wan Dres Atol bin Gizi papa gua didakwa di mahkamah session di sini hari ini kerana mengeluarkan yang tak iaitu kerjaan Allah pro Israel dan pro barat Ah, okay, mari kita dengar respon DT daripada Iso Di ni. Dia akan tak komen macam biasa. Ah, ha, habis cerita. Papa Gomo didakwa di mahkamah session esok. Hari inilah. Berlaku korang tuasi, Papa Gomo atau Azri akan didakwa di mahkamah esok atas kenyataan khianat terhadap kerajaan. Dia dihadapkan di mahkamah session cyber jam 9 pagi esok. So, ini adalah uh, setelah disesat. Eh. Per okay. dia dah didakwa. Dia bawa akta sultan. So, dia buat kenyataan. Dia kata, Pertuduhan saya keluarkan kenyataan kerajaan ini pro Palestin bermotifkan politik Papa Gomo. Bekas EXO pemuda Wan ouais, Wan Lawam Azri Idris di, dikenali sebagai Papa Gomo menyifatkan pertuduhan mengeluarkan kenyataan menghasut iaitu kerajaan pro Israel dan barat sebagai bermotif politik beliau berkata. Okey. Saya komen. Apa menyebabkan beliau didakwa tuan-tuan? Apa menunjukkan Papa Gomo ni dia Dia buat satu kenyataan. Dia mengatakan bahawa kerajaan ini, kerajaan pro-Israel, kerajaan pro-Yahudi. Pro-Zainis dia kata. Okay? Dia kata demikian. So, dia tuduh kerajaan ini sebagai demikian. Maka di situ, dia telah dituduh di bawah Akta Hasutan kerana mengatakan kerajaan di bawah yang di Pertuan Agong ini sebagai kerajaan yang pro kepada pengganas. Okay? right dia bagi hujah dia mengatakan kerana kerajaan gagal untuk mengecam mengecam uh, apa apa yang berlaku di Gaza tuan-tuan ini adalah kenyataan teks penuh ucapan perdana menteri teks penuh ucapan perdana menteri tajuk dia pun usul oleh Yang Berhormat Perdana Menteri mengikut peraturan mesyuarat 273 usul eh dia kata benda ni tak dibawa di dewan eh mengecam serangan rejim Zionis Israel ke atas wilayah Gaza. Okay, ini teks dia lah saya takkan baca. Tetapi ini adalah usul oleh Yang di-Buhidmat Perdana Menteri uh, uh, mencari mengen mengenai Gaza. Okay, Yang ini adalah tahun 2009. Baik. Tetapi bila masuk dalam Dewan Negara. Bila masuk dalam Dewan Negara Sorry, saya silap baca tadi. Itu teks penuh 2009. Minta maaf eh. Uh. Dewan Negara lulus usul bantah kutuk kerajaan ke, kejaman Israel terhadap Palestin. Ha. Uh. Yang ini betul. Yang ini 2023. Yang tadi tadi 2009. Yang ini 2009 punya serangan ni. Minta maaf. Perdana Menteri waktu ini adalah uh, Najib. Pada waktu ini, ha, uh, ini dia tuan-tuan. Dewan Negara lulus usul bantah kutuk kekejaman Israel terhadap Palestin. Kalau dewan negara termasuklah dewan rakyat sekalilah tu takkan pula satu usul satu tak usul. So dan Perdana Menteri sendiri telah mengemukakan ucapan bertalu-talu bukan setakat di dalam parlimen tetapi juga di pentas antarabangsa di pentas antarabangsa untuk menggesa supaya orang kata apa uh, mengutuk kekejaman yang berlaku di Israel. Tonton tengok sendiri pada 21 November 2023 apa ucapan Perdana Menteri kita di hadapan Joe Biden. Ucapan Perdana Menteri, ucapan Perdana Menteri kita di hadapan Joe Biden. Tidak ada Perdana Menteri lainlah saya rasa seberani ini mengemukakan Anwar kutuk Israel depan-depan Joe Biden. Tuan-tuan, Joe Biden tu siapa? Bukan Joe Biden. Joe Biden ni adalah presiden Amerika Syarikat yang sekarang ini yang dok backup Israel ni. Depan-depan dia kutuk, tuan-tuan. Apa yang pro apa sebenarnya yang dikatakan sebagai pro Israel? Now, konflik berlaku di Sabah baru-baru ini, tuan-tuan eh. Sehingga Zahid kena pergi ke Sabah untuk bertanya dan menenangkan keadaan. Isu dia macam ni. AMNO Sabah sekarang ni adalah pembangkang. Mereka dikatakan nak berbincang dengan warisan untuk membentuk gabungan PRN Sabah yang dijangka berlaku pada tahun ini. Sedangkan keputusan itu belum diputuskan oleh majlis tertinggi daripada AMNO. So akhirnya Zahid pergi ke Sabah untuk meleraikan perkara ini. Keputusan rakan kerjasama BN di Sabah dibuat lepas bubar DUN Zahid. Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi menjelaskan rakan kerjasama BN dan AMNO bagi pilihan raya negeri Sabah akan akan ditentukan setelah bubar DUN uh, Sabah nanti. Bercekak kepada pemberita sedang media, uh, Zahid berkata BN bersedia untuk bekerjasama dengan siapa saja dan mana-mana parti. Kita punya pendirian politik ini pragmatik dan jalinan kerjasama boleh dilakukan dengan mana-mana parti politik yang penting kerajaan ditubuhkan mendapat dukungan majority. Di Sabah keunikan dia sekarang ini bila AMNO memilih untuk menjadi pembangkang. Okey bersama dengan warisan daripada bersama dengan GRS so mereka tak nak bergabung dengan GRS mereka tak nak bergabung dengan Haji Ji they prefer untuk nak memastikan bahawa dalam keadaan yang sekarang ini dalam keadaan yang uh, pilihan raya yang akan berlaku ini uh, Umno berkemungkinan mungkin akan bergabung dengan warisan cuma bila Zahid pergi ke Sabah Tugas utama dan tujuan utama sebenarnya jangan buat keputusan dulu itu. Kalau faham signal yang dihantar tadi, beliau berkata tunggu sehingga selepas bubar baru kita bincang. Sebab dia tak nak nanti ada pertikaian dan perbalahan. Di peringkat federal kita kerjasama tapi di peringkat negeri kita gaduh. Ha, itu jadi satu masalah besar kepada Sabah. Okey? Alright. Habis kat situ. Timbul satu persoalan tuan-tuan eh. Kenapa SPRM siasat daim saja dalam kertas Pandora? Sekumpulan aktivis pro-PN menggesa SPRM menyiasat 9 individu terkemuka yang dinamakan dalam kertas Pandora sebagai pemilik pelbagai amanah atau syarikat luar pesisiran. Timbalan pengurusi gerakan menuntut Malaysia bersih, Syarul Emma yang lebih dikenali sebagai Ratu Naga berkata, persoalan mengenai pendawaan terpilih timbul susulan siasatan SPRM terbaru membabitkan bekas Perdana Menteri. Persoalannya, mengapa siasat daim saja memandangkan diketahui umum bahawa Perdana Menteri menganggap Tun Daim sebagai musuh politiknya. Ini menimbul persoalan kebebasan serta integriti. Oleh demikian kami menggesa demi keadilan kami menggesa pihak SPRM untuk turut membuka siasatan terhadap individu-individu individu -indu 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 yang disenaraikan. Saya jawablah bagi pihak SPRM. Okey. Siasatan terhadap kertas Pandora ini bukan baru berlaku semalam. Okey. Siasatan kertas kertas Pandora ini berlaku sejak kertas Pandora itu ter, tersebar. Saya tak ingat bila, I think 2022 kot, lebih kurang. Ke awal lagi, ke awal lewat lagi. Saya tak ingatlah. Tapi sejak dia tersebar. Setelah siasatan demi siasatan demi siasatan dijalankan, mereka mendapati yang benar-benar ada kes ada seorang, iaitu Daim. Faham maksud saya? Eh? Now, kertas Pandora adalah data maklumat yang bercampur. It involve jutaan data dan melibatkan banyak parti. Termasuk di dalam Malaysia. Tetapi persoalan utama adakah data itu betul? Kerana Pandora Papers adalah hearsay. Dia dokumen yang dikompalkan, disebarkan tapi tak tahu siapa yang menyebarkan dokumen tersebut. Siapa yang kompalkan? Daripada mana mana sumber-sumber dokumen tersebut? Kita tak tahu. Dia kata individu scan ada syarikat offshore. Ada bank offshore. Ada sekian-sekian Contoh kita kata Ada ahli PKR saya, kalau, saya, kalau tak silap saya William Leong Ada nama dia dalam tu Dan William Leong sendiri kata betul Saya ada uh, account bank offshore Saya ada Now ada account bank offshore Belum bermakna itu satu kesalahan Okay Sesiapa pun boleh ada account bank offshore saya, saya nak ada pun boleh Tak ada masalah Isu dia Adakah account bank offshore itu digunakan untuk tujuan illegal activities Itu persoalan So sepanjang tempoh setahun lebih ini Siasatan dilakukan Setelah siasatan dilakukan Akhirnya mereka jumpa Trail terhadap Daim Yang lain berkemungkinan Mungkin Later akan didakwa mungkin Atau SPRM mengatakan Tak ada basis untuk nak didakwa Hanya kerana ada akaun persisiran Tak boleh nak dakwa Nak dakwa apa? Macam tuan-tuan lah Oh hanya kerana ada akaun bank Maka tuan-tuan didakwa Amlah Masalahnya saya ada akaun bank. So apa isu dia? Ada kebenar amla itu berlaku dalam akaun bank saya? Ha. Kalau bukan dan tak boleh nak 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 dakwalah. Jadi itu menjawab persoalanlah. Ha. Bukan kita kata pendakwaan terbilih. Dah kebetulan dia memang ada dekat situ yang yang sewaktu dengannya lah. <laughs> yang melibatkan kes-kes dan juga bila dia diminta oleh SPRM untuk declare harta beliau, beliau memilih untuk tidak berbuat demikian. Itu yang berlaku. Baik. Uh, kita saya baca di tes sedikit. Bagi dulu, Wan Muhammad Azri, satu yang juga blogger mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan sejurus keputuduhan di terhadap di hadapan Hakim and Priscilla Hemalini. Mereka pertuduhan mempunyai dakwa menyebut kata-kata menghasut di laman Facebook Hal Halid Hamidi satu tengah hari 8 November lalu kesalahan yang mengikut seksyen 4.1 kurungan B Akta Sultan adalah 48 atas 15 yang boleh menghukum mengikut seksyen 4.1 atas sama yang beruang kepada denda tidak lebih 5000 atau penjara maksimum 3 tahun dan atau kedua-duanya Sabit kesalahan kita dah mahu terus menyokong kerjaan perempuan dan perempuan Assalamualaikum